menunggu kita hidup api. Ya. Panaskan minyak dulu. Ayo ni. Kita masukkan bawang putih, bawang merah, halia. Tapi sebelum tu kita masukkan daun kari dulu supaya wangi. Tunggu dia naik bau. Kenapa tu? Lepas tu masukkan kari. Kari yang dah dicampur dengan air. Kari yang dah campur dengan air ya. Bila pecah minyak, kita masukkan air asam. Bau dia dah wangi eh, nampak. Lepas tu kita masukkan kuih ayam. Kita masukkan daging kita yang dah dipotong-potong kecil. Kita tambah sedikit air. Okay, dia dah mendidih. Kita masukkan kentang dan air rebusan daging. Alright. Kita kacau. Kacau, kasih sebati. Masukkan sedikit garam, gula, lepas tu jangan lupa kacau eh. Ini kasih lama eh, masak api kecil dan biarkan dia lama sikit supaya daging tumpuk dan kentang tu pun empuk. Kita tambah dia ada kuah-kuah ni nanti sampai dia kering eh. Tapi kena selalu kacau eh, supaya bawahnya tak hangus. Dia dah kering kan? Okey, lepas tu kita boleh masukkan daun sup. Masukkan daun sup. Okay. Dan kacau. Kacau rata. Nampak dia dah kering. Daun sup.
api dan kasih dia sejuk dulu sebelum kita wrap dia pakai kulit popiah tu. Okey. Nampak dah kering eh. Okey, kita boleh makan. Alright. So kita letak isi dia dekat sini. Okey, macam itu. Ambil isi dia. Okey. Jangan terlalu banyak eh. So kita buat macam ni. Okey. Lipat sini. Kemudian kita kemaskan dia dan kita gulung dia. Lepas tu kita ambil gam. Gam ni daripada tepung eh, tepung gandum. Yang kita bancuh dengan air. Lepas tu kita gulung. Dan kita kemaskan. Selesai. Siap dua. Okay.